potongkan green part of spring onion. Haluskan potongan spring onion tadi. Macam ni. Masukkan ice cube dan juga cold water ke dalam bekas. Kemudian masukkan irisan halus spring onion tadi. Tujuan buat macam ni supaya spring onion tu akan curl dengan sendirinya. Sementara tunggu ikan masak, boleh keluarkan spring onion tadi.